Domba. Domba. Sapi. Sapi. Rusa. Rusa. Kerbau. Kerbau. Jerapah. Jerapah. Babi. Babi. Okapi. Okapi. Kambing. Kambing. Banteng. Banteng. Kudanil. Kudanil. Gajah. Gajah. Cerpelai. Cerpelai. Kucing. Kucing. Serigala. Serigala. Harimau. Harimau. Macan tutul. Macan tutul. Singa. Singa. Atau dubuk. Heina atau dubuk. Cita. Cita. Beruang. Beruang. Berang-berang. Berang-berang. Binturu. Binturu. Tikus. Bajing. Marmut. Marmut. Tu.
Tupai. Tupai. Celurut. Celurut. Hamster. Hamster. Kapibara. Kapibara. Kelinci. Kelinci. Terwelu. Terwelu. Paus. Paus. Lumba-lumba. Lumba-lumba. Duyung. Duyung. Manate. Manate. Platipus. Platipus. Echidna. Echidna. Kuda. Kuda. Keledai. Zebra. Zebra. Badak. Badak. Tapir. Tapir. Lemur. Lemur. Loris. Loris. Monyet. Monyet. Gorila. Gorila.